Hari ini kami telah menghantar satu memorandum kepada Ketua Pesuruhjaya SPRM berkaitan dua yang kita sifatkan sebagai kes rasuah dan salah guna kuasa. Yang pertama sekali, saya fikir umum telah mengetahui 30 Mei 2016 yang lepas, YB Rafizi Ramli telah menghantar maklumat berkaitan salah guna kuasa melibatkan wang dan wanita Kerajaan Negeri Selangor ni, yang dipimpin oleh Azmin Ali. Saya fikir umum dah mengetahui. Namun sehingga kini 27 Julai 2017, dah hampir setahun, kita masih lagi tak dapat apa-apa perkembangan. Benar, kita sering mendengar Rafizi ini sering bercakap bohong lah dan fitnah. Tetapi kredibiliti kali ini, Rafizi ini selaku Naib Presiden PKR dan Setiausaha Agung PKR, saya fikir tidak boleh dipandang ringan. Sudah tentulah apa ini, Rafizi ini mempunyai maklumat berkenaan dengan amalan rasuah yang diamalkan oleh pimpinan Kerajaan Selangor. So itu kita khawatir kalaulah SPRM tidak menjalankan siasatan, kita khawatir Selangor ni. So sebelum ni kita pun, saya fikir semua pun tahu, Ketua Pemuda PKR Ampang tu dihadapkan ke mahkamah atas sebab-sebab yang mungkin inilah rentetan daripada tuduhan Rafizi. Dan tuduhan Rafizi pula langsung tidak dinafikan oleh Kerajaan Negeri Selangor melalui laporan polis, fitnah dan sebagainya. So ini yang kita minta, supaya SPRM beritahulah apa perkembangan. Kita tak mempertikaikan kredibiliti SPRM. Langsung kita tak pertikaikan pun. Cuma sebagai rakyat Malaysia, kita berhak untuk bertanya apakah perkembangan kes ini. Dan kita menerima maklum balas, mereka akan membawa perkara ini terus kepada Ketua Pesuruhjaya SPRM.